Alright folks, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Face tracking lambat. So, seperti yang korang tahu, aku tengah pakai extended pole untuk DJI Pocket aku. So, dia macam panjang sikit. Lepas tu aku boleh tambah kaki kat bawah tu. So, dia ada, dia boleh jadi stand sendiri. So, entry video kali ni adalah berkaitan dengan korang kata engineering is scam, di mana kecoh pasal gaji engineer diploma 1,200 sebagai permulaan. Alright, so sebelum kita dive into the topic, so aku cerita aku punya background sikit. So aku dah 14 tahun dalam bidang membuat mesin untuk industri semiconductor, di mana aku kerja sebelum ni dekat company German based company. Lepas tu aku pindah kepada US based company, tapi still industri yang sama. Kita buat mesin untuk industri semiconductor lah, di mana mesin-mesin kita ni guna pakai dekat Infineon sebagai contoh, Texas Instruments, TSMC, ASE. Lepas tu banyak lah nama-nama chip maker yang besar yang guna kita orang punya mesin lah. So alright, masuk kepada topik gaji kecil untuk engineer yang awal. Alright, so aku mula dulu pun gaji rendah juga, dalam 1,100, 1,200 itu macam lah. 14 tahun lepas punya cerita. Lepas tu dah 14 tahun pun still sama lagi 1114 untuk diploma holder untuk bahagian engineering. Kat sini aku nak cakap, apa yang korang cakap tu betul. Sebab apa? Cerita 14 tahun lepas dengan cerita sekarang ni, kadar inflasi, kadar harga barang, aku boleh cakap memang sangat besar dia punya kenaikan dia. Barang naik semua secara mendadak semua. Jadi kalau kita still berada dekat paras harga yang gitu, memang it's quite tough to survive lah. Kalau bagi orang yang nak kena tampung family kan, memang quite tough. It's quite tough. Dulu tough, tapi kita still harga barang still murah. Sekarang ni tough sebab apa? Harga barang pun dah makin naik kan. Jadi kau kena expand lebih for the same thing. Macam tu. Tapi walaupun aku selalu cakap engineering is scam kan. Itu sekadar nak melawak tapi that's the reality. Tapi sebenarnya engineering tak scam, cuma majikan yang bagi gaji tu yang scam kita sebenarnya. Tapi tak boleh nak buat apa kan, sebab Malaysia ni adalah satu negara yang di mana kita punya ekonomi tidak dijana oleh orang kata teknologi ataupun engineering punya kerja. Kita banyak kepada import export, seperti macam minyak ataupun sawit ke apa ke kan, all the goods. Nak kata engineering work yang dihantar keluar, seperti yang aku tahu, kurang. Kalau aku miss out something, kau just write down in the comment, tak ada masalah. Kita boleh agree to disagree, no problem at all. Kita boleh bincang secara ilmiah, tak ada masalah. Jadi bila ekonomi kita tak dijana daripada teknologi ataupun bahagian engineering, jadi dia punya market play dia tu dia lain. Kalau kita compare dengan, kalau kita bandingkan dengan contoh negara yang paling simple yang aku tahu, yang ekonomi dia dijana
majority oleh teknologi dan engineering punya kerja. Ambil contoh Germany. Germany almost 80% daripada ekonomi dia dijana oleh satu part of Germany yang dipanggil Bayern. Okay? Bayern tu adalah bahagian selatan Germany, macam pantai timur, pantai barat lah, macam tu kat Malaysia. Jadi dia ada satu part yang dipanggil Bayern, yang di mana bersepah kilang yang buat kerja-kerja engineering ni, yang memberi ekonomi kepada Germany. Jadi dekat situ dia punya demand untuk engineering works tu adalah tinggi. Okay. Kalau Malaysia ada satu bahagian seperti Bayern, di mana kita ada banyak kilang yang produce parts, daripada sekecil-kecil part sampai ke sebesar part, dengan kilang yang boleh menghasilkan precision yang tinggi. Lepas tu kita boleh offer dekat kita punya APEC punya region, ataupun luar daripada APEC punya region pun kita boleh offer, di mana ada demand untuk engineering work, dan di mana kilang-kilang pun ada banyak. Jadi kat situ kita dah membuat satu, orang kata, a healthy competition di antara kilang-kilang yang lain. Dekat situ barulah kita punya basic minimum tu boleh naik. Sebab apa? Kalau kau tak offer package yang baik, kau takkan dapat orang yang bagus. Tapi sekarang ni kita punya situasi tu balik. Kita punya kilang adalah sikit. Yang contoh lokal boleh kira dengan sebelah tangan pun aku rasa. Kan. Lepas tu kebanyakannya kita punya kilang ni adalah daripada investor luar, seperti Infineon, Texas Instruments, apa lagi? Okay, oil and gas punya industri tu lagi lah banyak player-player yang investor luar. Kebanyakan yang nama-nama besar dekat Malaysia ni adalah kilang yang orang kata semi-government, yang di mana ada campur tangan government, macam DRB punya group, ataupun macam SCOMI, ataupun macam Petronas. Ambil contoh macam tu lah. Jadi kita punya kilang tu orang kata sikit, jadi competition tu dia kurang. Jadi kilang sekarang ni boleh bagi, okay, this is my price, ni harga aku, kau nak kau tak nak, tu je. Kalau kau tak nak, tak apa, kita ada orang lain yang willing to take the job. Jadi kat situlah kita punya cycle terhenti. Jadi dia akan mati dekat situ. Sebab apa? Sebab tak ada player lain ataupun kilang lain yang will disrupt the market. Sebagai contoh, tiba-tiba ada satu lagi kilang, dia kata okay, fresh grad kita orang offer dalam 1-2, kita offer dalam 2,000 diploma, fresh grad diploma 2,000 kita offer. Kilang baru buka pump, tak ke yang orang-orang lain akan lari ke kilang tu. Jadi orang kat kilang tu dia goyang lah. Jadi dia akan naikkan dia punya harga. Jadi tu nampak, that's the cycle. Jadi cycle tu kita tak boleh ubah dalam sekelip mata ataupun dalam masa yang terdekat, sebab susah. Kita punya keadaan market kita sekarang pun dah macam tu. Jadi sebagai nasihat daripada seorang engineer kepada engineer yang lain, yang baru menapak kaki ataupun yang baru belajar engineering, yang nak mencuburi bidang dalam engineering, aku punya nasihat adalah engineering is not a scam. Yang scam tu cuma kita punya majikan je lah. Jangan salah faham dengan ayat tu. Jadi bertabahlah. Always upgrade yourself. Sentiasa mempelajari benda-benda baru macam IoT, kan, ataupun macam apa sekarang ni tengah kecoh hype pasal blockchain punya teknologi, kan.
Arduino sekarang pun dah banyak. Yalah, IoT punya base kan. Belajar benda baru, upgrade yourself, better yourself than others. Jadi cari peluang yang lagi baik dengan keadaan sekarang ni. Sebab kita tak boleh ubah apa kita punya market sekarang dalam sekelip mata. Apa yang kita boleh ubah adalah ubah diri kita, upgrade diri kita dengan knowledge yang baru, yang lebih daripada orang lain. Lepas tu apply lah. Pergi dekat Germany ke, macam member aku baru je fly pergi Germany. Dia dapat offer kerja kat sana. Pergi kat sana, tak ada masalah. Tak guna nak bising terlalu banyak dekat benda yang kita tak boleh ubah sendiri ataupun tak boleh ubah dalam sekelip mata. Tak guna. Apa yang boleh, ubah diri kita for a better good. Tu je lah nasihat aku daripada seorang engineer kepada engineer yang lain. Better yourself. So engineering is not a scam. Walaupun aku selalu cakap engineering is scam. So upgrade yourself, be better than others, look for other opportunity out there. Tu je. Jangan bising-bising, tak guna. Jangan buang masa.